atau situasi sebenar, serta cabaran dan juga penyelesaiannya. Oke, bagian ini saya kesinambungan daripada penerangan pertama tadi. Oke, apa yang kita dapat lihat di slide ini adalah mengapa TikTok Live berguna dalam PDP. Jadi TikTok Live semakin populer sebagai medium pengajar dan ada beberapa sebab utama kenapa platform ini sangat berguna dalam PDP. Jadi kita dapat lihat yang pertama, ia meningkatkan penglibatan pelajar. Jadi pelajar dapat memberi respon secara masa nyata melalui komen, emoji, dan Q&A, yaitu question and answer. Jadi yang kedua, ia menjadikan pembelajaran lebih interaktif. Guru boleh bertanya soalan spontan, membuat mini quiz, atau meminta pelajar antar jawaban dalam ruang komen. Jadi ketiga, ia sangat sesuai dengan gaya pembelajaran Gen Z. Di pelajar sekarang lebih cepat respon kepada visual, audio, dan interaksi live. Dan akhirnya TikTok Live mudah diakses. Hampir semua pelajar sudah ada telepon dan aplikasi TikTok. Jadi penglibatan ini lebih mudah berlaku. Kita boleh tengok slide yang di belakang saya ini. Oke, seterusnya saya akan masuk slide ketiga, potensi penggunaan dalam pendidikan. Jadi sebenarnya TikTok Live bukan hanya untuk hiburan, ya boleh digunakan untuk berbagai bentuk aktiviti pembelajaran. Sebagai contoh, mini kuliah secara langsung, guru menerangkan konsep sambil melihat respon pelajar. Yang kedua adalah sesi Q&A, masa nyata. Jadi pelajar boleh tanya soalan, guru pun terus menjawab. Yang ketiga adalah demonstrasi eksperimen atau project, terutamanya untuk subjek sains dan juga RBT. Yang keempat, perbincangan kelas. Pelajar boleh berbincang melalui komen ataupun live quiz. Ini membolehkan guru mengawal pembelajaran dengan lebih fleksibel dan juga spontan. Oke, kita masuk slide keempat, yaitu contoh situasi penggunaan. Jadi untuk menjadikan lebih jelas, saya beri beberapa contoh situasi. Pertama, guru sains boleh buat eksperimen mudah secara live, seperti demonstrasi tenaga haba atau eksperimen udara. Yang kedua, guru bahasa Inggris boleh buat sesi pembacaan puisi, sebutan atau vocabulary, quiz, live interaksi sangat sesuai untuk subjek bahasa. Yang ketiga, guru sini boleh menunjukkan teknik melukis secara langsung. Pelajar boleh ikut sambil menanya soalan. Dan pencara universiti pula boleh gunakan TikTok Live untuk membincangkan topik tertentu atau sesi ulang kaji sebelum peperiksaan. Untuk slide kelima, cabaran dan juga penyelesaian. Jadi sudah tentu ada beberapa cabaran semasa menggunakan TikTok Live. Salah satu cabaran ialah komen negatif, dan ini boleh mengganggu aliran pengajaran. Jadi penyelesaiannya ialah melantik moderator untuk buang komen tidak sesuai dan tetapkan peraturan live sebelum sesi bermula. Jadi cabaran kedua ini ialah internet tidak stabil. Guru digalakkan menggunakan wifi atau kawasan dengan lift dengan rangkaian yang kuat. Jadi cabaran ketiga ialah sukar kawal interaksi, terutamanya bila pelajar masuk live. Jadi solusinya kita menggunakan Q&A dan sediakan skrip ringkasan dan pastikan pengajaran ringkas dan juga fokus. Jadi dengan persediaan yang betul, semua cabaran ini boleh diurus dengan baik. Itu merupakan penerangan mengenai manfaat, potensi penggunaan, dan contoh situasi dan juga cabaran TikTok Live. Selepas ini kita akan lihat bagaimana TikTok Live digunakan secara praktikal dalam pengajaran melalui demonstrasi sebenar oleh saya sendiri. Oke, baik, sekarang saya akan tunjukkan secara praktikal bagaimana kita boleh menggunakan TikTok Live untuk sesi pengajaran dalam talian. Saya akan tunjukkan langkah demi langkah dari cara buka live, tetapan penting, hinggalah cara menjalankan sesi PDP yang interaktif. Oke, pertama sekali buka aplikasi TikTok seperti biasa di telepon Anda. Kemudian tekan butang tambah di bagian tengah bawah screen.
Ini sama seperti kita merekam video biasa. Nah, selepas itu di bagian bawah kita ada beberapa mode seperti kamera, template, dan sebagainya. Seret ke kanan dan pilih live. Oke, sebelum mulai live kita perlu letakkan tajuk siaran untuk tujuan pendidikan. Pastikan tajuknya jelas. Contoh macam kelas matematik pecahan tahun 5 ataupun sesi Q&A bahasa Inggris ataupun mini kuliah sains tingkatan 2 dan sebagainya. Tajuk yang jelas akan membantu pelajar kenal sisi PDP yang betul. Oke, di sini kita boleh buat beberapa penetapan penting. Yang pertama adalah cover, gambar buka depan live. Pilih gambar yang berkaitan dengan topik pengajaran. Yang kedua, efek dan filter. Boleh guna filter ringan jika perlu, tetapi jangan keterlaluan supaya ia kekal profesional. Yang ketiga, add moderator. Nah, ini sangat penting untuk PDP. Moderator boleh padam komen negatif, kawal peserta, hapus perkataan sensitif, dan pilih soalan Q&A. Ini adalah sesuai untuk kelas besar. Jadi yang keempat ialah topik. Gunakan hashtag pendidikan seperti Cikgu Live, hashtag PDPR, ataupun hashtag study. Oke, jika semua tetapan sudah siap, tekan saja go live. Jadi sesi pengajaran pun bermula. Jadi sekarang masuk bahagian terpenting, bagaimana mengajar dengan efektif melalui TikTok Live. Jadi saya akan mulakan dengan fungsi yang pertama, yaitu pull and give vote. Fungsi ini membolehkan guru membuat undi segera atau polling semasa live. Contohnya, saya boleh tanya pelajar, topik mana kamu nak saya terangkan seterusnya? Nah, jadi pelajar boleh jawab dengan satu klik. Nah, jadi ini sangat membantu untuk menjadikan PDP lebih interaktif. Yang kedua adalah draw and guess. Seterusnya ialah draw and guess. Ini merupakan mini activity game di mana guru boleh melukis sesuatu dan pelajar coba meneka dalam ruangan komen. Contoh penggunaan, guru bahasa boleh lukis objek untuk vocabulary quiz. Guru sains lukis struktur sel untuk pelajar teka. Ini meningkatkan engagement pelajar secara kreatif. Oke, yang ketiga, Q&A. Fungsi Lightning Q&A pula adalah alat untuk sesi soal jawab pantas. Guru boleh tetapkan satu soalan dan pelajar akan jawab dalam komen. Sistem ini akan membantu memilih jawaban dengan lebih teratur dan juga cepat. Sangat sesuai untuk kuis ringkas ataupun semakan pemahaman. Yang keempat adalah playbook. Playbook ialah pusat rujukan kreatif. Nah, di sini guru boleh tengok idea tutorial dan contoh bagaimana pencipta lain menjalankan live. Fungsi ini membantu kita tingkatkan kualiti PDP, terutamanya bagi guru yang baru menggunakan TikTok Live. Seterusnya adalah treasure box. Treasure box merupakan alat di mana penonton perlu kekal dalam live untuk membuka treasure. Dalam konteks PDP, guru boleh jadikan ini sebagai ganjaran. Siapa kekal sampai akhir kelas, saya akan buka reward notes atau latihan. Ini membantu pelajar fokus lebih lama. Yang keenam yaitu goodie bag. Goodie bag memberikan penonton peluang untuk terima reward berdasarkan interaksi mereka. Untuk PDP, fungsi ini boleh digunakan sebagai motivasi. Jadi siapa paling aktif dalam komen, siapa paling cepat jawab soalan, macam itu. Jadi ia bergantung kepada kreativiti guru. Yang ketujuh ialah AI wallpaper. AI wallpaper membolehkan kita menukar latar belakang menggunakan teknologi AI. Guru boleh guna letak gambar whiteboard, letak visual topik pembelajaran, ataupun tunjuk poster atau gambar aja, dan ia menjadikan pengajaran lebih visual dan juga menarik. Yang ke-8, viewer wishes. Ini adalah ruang di mana penonton boleh minta guru membuat sesuatu. Contohnya, pelajar boleh tulis, cikgu boleh ulang pecahan, dan contoh kedua, boleh buat latihan tambahan. Contoh dari fungsi ini memudahkan guru melihat permintaan pelajar secara teratur. Baik, itu sahaja untuk sesi hari ini. Terima kasih kerana sertai TikTok Live PDP kita. Jangan lupa buat latihan yang saya pin di komen. Jumpa lagi di sesi seterusnya. Ini adalah rumusan keseluruhan bagi TikTok Live.
Yang pertama adalah TikTok Live sebagai platform PDP.